Assalamualaikum. Hari ini kita teruskan dengan tolak bagi tajuk masa dan waktu. Okey, kita lihat soalan nombor 1. 6 jam 20 minit tolakkan dengan 1/4 jam. Okey, awak lihat di sini ada pecahan. Okay, jadi apa yang awak perlu buat? Awak lihat rumus. 1/4 jam kepada minit. Okey, kita lihat rumus. 1/4 jam bersamaan dengan 15 minit. Okey, jadi 1 adalah 1 jam. 1/4 adalah 15 minit. Awak tolakkan seperti biasa. Pastikan awak tulis dahulu unit di atas. Okey, kita lihat soalan nombor 2. Okey, soalan nombor 2 melibatkan pinjam. Okey, kita lihat dahulu. Okey, 51/6 hari. Okey, nak tolakkan dengan 2 hari 8 jam. Okey, 1/6 hari awak tukarkan dahulu kepada jam. Macam mana nak tukar? Kita gunakan rumus. Okey, 1 hari ada 24 jam. Okey, hari kepada jam. Okey, kita lihat rumus dahulu. Hari nak tukar kepada jam, awak perlu darabkan dengan 24. Okey, awak darabkan dengan 24. 1 darab 24, kemudian bahagikan dengan 6. Awak akan dapat 4 jam. 1/6 hari bersamaan dengan 4 jam, maka 5 adalah 5 hari. 1/6 tadi 4 jam. Jadi 5 hari 4 jam. Okey, baru kita tolakkan. 5 hari, 4 jam, awak nak tolakkan dengan 2 hari, 8 jam. Okey, ada sedikit masalah di sini. Macam mana 4 nak tolak dengan 8? Okey, apa yang awak perlu buat ialah pinjam. Okay, kita pinjam 1 hari. Okey, pinjam 1 hari. Okey, bila kita pinjam 1 hari, dia akan tinggal 4 hari. Kita bagi 1 hari ni ke rumah jam. Tetapi unitnya berbeza. 1 hari ada 24 jam. Jadi 24 awak perlu tambahkan dengan 4. Okey, jadi nilai di sini telah bertukar menjadi 28 jam. Okey, cikgu ulang. Disebabkan nilainya yang kecil, awak perlu pinjam 1 hari. 1 hari ada 24 jam. Okey, jadi 24 awak kena tambahkan dengan 4, awak dapat 28. Maka nilainya jadi besar. Bila nilainya dah jadi besar, baru awak boleh tolakkan. 28 tolakkan dengan 8, awak akan dapat 20. 4 tolakkan dengan 2, awak akan dapat 2. Okey, jadi jawapannya ialah 2 hari 20 jam. Okey, kita teruskan dengan soalan nombor 3. Okey, ada sedikit kesilapan bagi soalan di sini, iaitu awak tukarkan soalan 21/2 tahun. Okey, jadi soalan ini kedua-duanya adalah pecahan. Jangan risau, awak boleh rujuk rumus sahaja. Okey, kita lihat 3/4 tahun. Okey, kita lihat rumus. 3/4 tahun bersamaan dengan 9 bulan. Okey. 1/2 tahun. 1/2 tahun bersamaan dengan 6 bulan. Okey, bersamaan dengan 6 bulan. Jadi, 9 tahun, 9 bulan, 2 tahun, 6 bulan. Okey, awak tolakkan seperti biasa. Tiada masalah. Okey. Hanya jangan lupa tuliskan unit di atas. Okey, soalan nombor 4. 6.75 tahun tolak 3 tahun 11 bulan. Okey, kita lihat 6.75 macam mana nak tukarkan. Okey, kita pecahkan. Okey, 6 ni, okey, 6 di hadapan sebenarnya bersamaan dengan 6 tahun. Jadi 5 di belakang, 0.75 di belakang ini kita tukarkan ke dalam bentuk
Bulan. Okey, bila awak lihat perpuluhan ini, bukan bermakna 75 tahun, salah. Okey, 6 tahun betul. Okey, yang belakang adalah sifar perpuluhan 75 tahun. Okey, kita lihat rumus. Okay, sifar perpuluhan 75 tahun. Jika awak lihat rumus, tak ada perpuluhan di sini. Okey, jangan risau, awak lihat. Mana sifar perpuluhan 75? Okey, sifar perpuluhan 75 adalah 3 per 4. Okey, dua bentuk yang berbeza tetapi nilai yang sama. Sifar perpuluhan 75 adalah 3 per 4. Jadi, awak lihat di sini. Okey, 3 per 4 tahun adalah 9 bulan. Okey, jangan risau, ada dalam rumus. Okey, sifar perpuluhan 75 adalah 3 per 4. 3 per 4 tahun adalah 9 bulan. Jadi, bolehlah awak tolakkan. Okey, 6 tahun. Okey, awak dah tahu 6 tahun. Okey, sifar perpuluhan 75 tadi adalah 9 bulan. Okay, jadi, 6 tahun, 9 bulan. Okey, kita letakkan di rumah. Tahun dan bulan. Tolakkan dengan 3 tahun, 11 bulan. Okey, timbullah masalah di rumah. Bulan kerana nilai yang kecil. 9 tak boleh tolak dengan 11. Okey, apa yang kita perlu buat? Kita perlu pinjam. Kita pinjam 1 tahun. Okey, jadi bakinya 5. 1 tahun kita bagi pada rumah bulan. 1 tahun adalah 12 bulan. Jadi kita bagi 12 bulan pada rumah bulan. Okey, 12 bulan. Awak tambahkan dengan 9. Maka awak akan dapat 21. Okey, nilainya menjadi besar. 21 bulan. Baru awak boleh tolakkan dengan 11, iaitu 10. 5 tolak 3 awak dapat 2. Jadi jawapan akhir ialah 2 tahun 10 bulan. Okey, bila tak boleh tolak nilainya yang kecil, jangan risau. Awak hanya pinjamkan dekat rumah sebelah. Pastikan awak tahu perkaitan unit-unit yang terlibat. Yang ini 1 tahun bersamaan dengan 12 bulan. Sebab tu awak tambahkan 12 dengan 9. Okey, teruskan dengan soalan nombor 5. Okey, untuk soalan nombor 5. Okey, 7 jam 45 minit. Tolak 3.25 jam. Okey, ada nilai perpuluhan di sini. Jangan risau. Okey, semuanya ada dalam rumus. Yang awak perlu tahu ialah 3 bersamaan dengan 3 jam. Okey, di belakang 25 jam. Bukan bermaksud 25 jam . Tetapi sifar perpuluhan 25 jam. Sifar perpuluhan 25 jam. Ini yang awak perlu tukarkan ke dalam bentuk minit. Okey, kita lihat rumus sifar perpuluhan 25 jam. Okey, sifar perpuluhan 25 jam tak ada dalam rumus. Tetapi ada dalam rumus berkaitan ini. Okey, sifar perpuluhan 25. Kita cari sifar perpuluhan 25 adalah 1 per 4. Okey, sifar perpuluhan 25 adalah sama dengan 1 per 4. Jadi awak lihat di jadual 1 per 4 jam. Okey, 1 per 4 jam bersamaan dengan 15 minit. Okey, jadi sifar perpuluhan 25 adalah 15 minit. Okey, kita salin tadi 3.25. 3 bersamaan dengan 3 jam. 25 ni tadi bersamaan dengan 15 minit. Okey, baru awak tolakkan seperti biasa. Okey, tak ada masalah kerana nilai 45 minit adalah nilai yang besar. Tak perlu pinjam rumah jam. Okey, soalan terakhir. 5.5 hari tolak 2 hari 9 jam. Macam mana 5.5 hari? Okey, awak lihat di sini. Okay, disebabkan tiada dalam rumus, yang ada dalam rumus hanyalah penukaran hari kepada jam. Okey, hari kepada jam. Kita lihat. Okey, hari kepada jam. Awak perlu darabkan dengan 24. Okey, jadi kita tak perlu buat 5.5 hari. Awak hanya keluarkan sifar
Perpuluhan 5 hari kerana kita tahu 5 di hadapan itu adalah 5 hari. Okey, yang belakang ni je yang kita nak cari. Okey, awak letak sifar 0.5 hari darabkan dengan 24. Sebab hari kepada jam awak perlu darabkan dengan 24. Awak dah darab, awak dapat jawapan. Jawapannya ialah 12 jam. Sifar 0.5 hari adalah 12 jam. Okey, kita tulis lagi sekali. 5.5 hari. 5 hari. Okey, yang belakang tadi kita dapat 12 jam. Baru awak tolakkan seperti biasa. Okey, tiada melibatkan pinjam di rumah sebelah. Tiada. Kerana nilai 12 jam boleh tolak dengan 9 seperti biasa. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Selamat mencuba. Terima kasih.